Dalam episod Smashpop Unbox kali ini, kita akan membuka kotak... Apa ya? Apa? Tunjuk sikit. Oh, ni ya. Okey. Kita akan membuka kotak M1 iPad Pro yang terbaru. Okey. Ada lagi? Cepat. Oh, ni ya. Okey. Ada juga Magic Keyboard warna putih terbaru untuk iPad Pro. Ada lagi? Tunjuk. Oh, ini okey. Ini adalah Apple Pencil untuk iPad Pro. Jom. Apa khabar semua? GengSmashpop di sini, kawan, buka kotak anda, okey? Sebelum kita melihat gadget yang kita ada hari ini, okey, jom kita baca dua komen daripada anda semua daripada video sebelum ini. Anas Asmawi kata dia, baguslah review Jason, mudah difahami. Betul, tujuan saya buat video-video ni adalah supaya anda semua senang nak faham tentang gadget, okey? Tak payah nak cakap tentang teknikal semualah. Komen kedua daripada Blizzard Tiger. Kata dia, Abang Smashpop bila nak unboxing iPad Pro 2021? Inilah, hari ni. Okey, inilah dia iPad Pro yang kita nanti-nantikan, okey. iPad Pro dengan chip M1 daripada Apple. Jom kita lihatkan di sekeliling kotak dahulu. Di depannya ada rupa iPad Pro 12.9 inci, okey. Di sisinya pula ada nama iPad Pro. Di belakang, okey, ada spesifikasinya, okey. Jom kita bacakan sedikit. Storan dalaman 1TB dan menyokong Wi-Fi dan juga selular, okey. Dan yang saya ada ni, warna dia adalah warna silver, okey, ataupun warna perak. Jom kita kopek dulu ya. Itu dia iPad Pro. Kita lihatkan nanti, okey. Di dalam kotaknya ada kotak kecil yang dia kata designed by Apple in California, okey. Buku panduan dan juga ada dua stiker. Okey, di dalam kotaknya juga boleh lihatkan ada adapter charging dan juga kabel USB Type-C. Okeylah, tiba masanya kopek time round kedua, okey. Deng. Sekali lagi saya nak cakapkan betapa hebatnya iPad Pro 12.9 ini, okey, sebab benda ni dikuasakan dengan chip M1 yang ada di dalam iMac terbaru diorang. Sekiranya anda belum lihat video iMac saya, boleh tekan di sini. M1 juga ada di dalam MacBook Pro terbaru daripada Apple. Sekiranya anda belum lihat video saya, boleh klik di sini. Dan di belakang pula ada 2 biji kamera dan 1 LiDAR sensor. Sensor untuk mengukur jarak objek, okey. Dan kedua-dua lensa ini adalah 12 megapiksel lensa utama dan lensa ultra wide ataupun lensa luas, okey, 10 megapiksel. Tapi ciri yang best untuk iPad baru ini adalah ciri kamera di depannya. Tahu tak kenapa? Sebab di depannya sekarang, okey, sudah ditambahkan kamera True Depth 12 megapiksel yang ada ciri-ciri center stage. Apakah benda center stage ni? Nanti saya tunjukkan, okey. Biar saya set up iPad ini dahulu. Kita kembali selepas ini. Okey, inilah dia iPad yang sudah disetupkan, okey. Disebabkan iPad ini dikuasakan menggunakan chip M1, okey. Benda ni sekarang mempunyai 8 core CPU dan juga 8 core GPU dan mempunyai 16 core engine neural. Memang hebat sekali, okey. Skrinnya juga telah dinaik tarafkan dan sekarang teknologi skrin ini dipanggil Liquid Retina XDR. Sebenarnya Liquid Retina XDR ini maksudnya benda ni menggunakan teknologi mini LED di mana setiap saiz LED, okey, adalah lebih kecil berbanding dengan teknologi LED untuk skrin sebelum ini. Dengan mini LED ini, okey, nisbah kontrasnya sudah pun menjadi 1:1. Maksudnya yang bahagian hitam akan menjadi sangat hitam, okey. Dan skrin ini boleh juga mencapai kecerahan 1600 nit, okey. Jom kita cuba try test main video sikit. By seizing every opportunity
this tenacious team can survive. This is our only chance. We have to take it. Child. She's the only one he'll communicate with. Okey, salah satu aksesori yang dilancarkan bersama iPad Pro M1 ini adalah Magic Keyboard yang berwarna putih. Nampak ni? Memang cantik sekali, okey. Dia punya warna putih ni dibuat okey untuk memadan warna silver untuk iPad Pro ini, okey. Neng. Itu dia. Magic Keyboard yang berwarna putih. Wow, memang putih sekali warna dia. Sama putih macam meja saya inilah dia keyboard yang sama dengan yang sebelum ni, okey. Ada juga trackpad di sini dan di sini adalah bahagian belakang di mana kita boleh melekatkan iPad kita orang menggunakan kuasa magnet, okey. Itu dia. Wah, nampak ni? Wah, memang cantik sekali. iPad nampak macam terapung-apung di atas keyboard apa yang special tentang Magic Keyboard ini? Okey, di sisi ini ada pula port USB Type-C yang kita boleh cocokkan charging cable di sini. Jika kita mengecas menggunakan Magic Keyboard, maksudnya kita boleh cocokkan benda-benda lain di dalam lubang di bawah ini, okey. Sekarang iPad ini boleh menyokong lebih banyak peranti-peranti USB Type-C. Ingat tak tadi saya cakap ada fungsi center stage, okey, dalam iPad Pro ini. Maksudnya kamera depannya sudah pun ditambahkan lensa luas seluas 120 darjah, okey. Dan dengan lensa luas ini, kamera FaceTime, kamera Zoom, kamera Skype dan sebagainya, dia boleh mengikut pergerakan muka kita orang, okey. Okey, center stage sudah pun diaktifkan di aplikasi Zoom saya. Lihat bagaimana kamera ini mengikut pergerakan muka saya, okey. Nampak ni? Okey, akhir sekali jom kita lihatkan Apple Pencil ya. Untuk memadankan Apple Pencil dengan iPad senang sahaja. Biar saya tunjukkan, okey. Kita cuma perlu lekatkan Apple Pencil di sini dan dia akan didetekkan, okey, oleh iPad kita orang. Okey, itulah dia buka kotak iPad Pro M1 tahun 2021, Magic Keyboard, okey, dan juga Apple Pencil. Untuk semua yang nak beli benda ni, harga dia bermula daripada 4799 untuk yang 12.9 inci dan yang 11 inci harga dia bermula daripada 3499. Okey, itu saja. Sekiranya anda suka video gadget macam ni, jangan lupa untuk subscribe ke channel ini, tekan butang langgan di bawah video, share video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.